Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Sebentar lagi kita akan memulakan kelas sains kita pada hari ini. Jadi saya harap semua murid-murid daripada kelas tahun 4, 5 dan 6 dapat join kelas saya pada hari ini. Okey, hari ini kita akan belajar tajuk sains, tajuk asid dan alkali. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, Nurul Ain, Syuhada, Yazid Jami'an. Okey, mungkin dekat sini saya akan panggil nama dekat Facebook. Okey, mungkin nama ayah ataupun nama mak awak. Tapi awak tak payahlah nak berkecil hati ke apa, sebab saya hanya baca nama yang ada dekat situ sahaja. Okey, jadi hari ini saya akan, sebenarnya ini adalah ulang kaji sahaja. Semua orang dah belajar benda ni. Okey. Dan bila dah habis je sesi pengajaran kita pada hari ni, saya nak semua orang dekat sini jawab soalan yang akan diberikan oleh cikgu masing-masing di dalam kelas masing-masing. Okey. Faham ya? Tolong kongsi-kongsikan dengan kawan-kawan yang lain. Saya akan mulakan dalam masa lebih kurang lagi 10 minit dari sekarang sebab saya pun nak kongsikan link saya ni dengan kawan-kawan yang lain. Okey. Baik, bagi saya dalam masa 10 minit lagi. Sementara itu, boleh jemput yang lain-lain join dalam kelas ni, okay? Sekejap sekarang saya nak share, saya nak kongsikan ke dalam grup awak semua. Nanti kan ada yang terlepas pula. Sekejap ya. Sementara tu bolehlah perkenalkan diri masing-masing juga. Sekejap. Anak-anak didik semua, masa ada lagi 9 minit sebelum saya memulakan kelas. Jadi sekarang ni saya nak share dulu ke dalam grup masing-masing. Diminta cikgu, kalau cikgu Haida ke, cikgu Hayati atau cikgu Anida atau cikgu Ashraf, tolong bagikan link ke dalam grup kita. Nanti saya nak share ke dalam grup kelas-kelas yang lain. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak Kak Fazliatun. Ya, Muhammad Farid. Apa khabar semua? Hari ini hari pertama kita belajar secara langsung, iaitu PDPR daripada rumah. Saya ingin ingatkan sekali lagi, selepas je habis kelas ni, guru-guru subjek sains untuk tahun 4, 5 dan 6 akan kongsikan soalan di dalam kelas masing-masing dan jawab. Untuk sesi kali ni awak tak payah jawab soalan apa-apa. Awak boleh respon dengan apa yang saya tanyakan nanti dekat ruangan komen je. Okey? Okey, tunggu. Sekarang ni sekejap lagi saya akan mulakan eksperimen yang saya kira awak pun suka dengar kan? Awak suka tengok buat eksperimen kan? Okey. Semua sihat ya? Saya nampak kacak tak hari ni? Okey, Nur Syifa dari Lima Mare. Okey, Nur Syaza. Okey, sekarang ni saya boleh panggil nama lah. Okey, boleh panggil nama awak, saya boleh baca satu-satu. Tapi nanti bila saya bersoal jawab dengan awak, ada kemungkinan saya tak akan dapat nak baca satu-satu nama tu. Jadi saya mungkin baca nama ayah awak aje ataupun nama Facebook awak sahaja. Okey, nama Facebook. Kalau awak guna nama mak awak, Facebook mak awak, jadi Facebook mak awak lah yang saya akan baca. Suara saya dengar tak? Dengar dengan jelas tak semua? Okey, kejap saya nak forwardkan mesej saya ke dalam grup.
Macam mana nak forward daripada sini kejap eh. Sekejap eh, anak-anak murid semua, sekejap. Saya nak sharekan ke dalam grup kelas awak. Sebentar macam mana nak buat eh. Okey, ada lagi 4 minit sebelum kelas kita dimulakan. Sekarang jumlah student yang masuk ialah 168 orang, 167. Saya harap lebih ramai lagi akan masuk, terutamanya daripada kelas tahun 4, 5 dengan 6. Sekali lagi saya ulang, darjah 4 ini adalah ulangan tahun 3 punya. Darjah 5 pun dah belajar. Manakala darjah 5 dah belajar masa darjah 4 dan darjah 6 sebenarnya dah belajar masa darjah 5. Jadi hari ini ulang kaji balik semula, kita akan buat eksperimen berkaitan dengan asid, alkali dan juga neutral. Ada lagi 4 minit. Okay, cuma sekarang ni saya dah tak boleh nak share pula ya. Sekejap. Anis, boleh pinjam handphone jap? Okay. Semua sihat ya. Okay, ada lagi 3 minit. Tak payah. Okey. Siapa daripada kelas saya? Tolong jawab. Ada berapa orang daripada kelas saya? Tolong. Siapa yang daripada kelas saya tolong share dekat dalam grup kelas. Sebab sekarang saya tak boleh nak share ke grup kelas saya. Okey. Okey, ada lagi 2 minit 30 saat. Saya sihat, alhamdulillah. Terima kasih. Okey, sekarang jumlah penonton ialah sebanyak 185 orang. Baik. Ada lagi 2 minit. Wih, tak sabarnya saya nak ajar. Okey, kejap ya. Lagi. Kita ramai-ramai lagi masuk. Ramai lagi masuk. Okey, Alisha Fakiha dari Pak Mustari. Ada di kalangan awak ni yang mungkin tak pernah nampak saya. Saya kenalkan diri saya. Saya Cikgu Athar. Mewakili cikgu-cikgu sains darjah 4, 5, 6 yang lain. Contohnya Cikgu Hanida, Cikgu Haida, Cikgu Ashraf dan juga Cikgu Hisham. Okey, saya akan ajar, tetapi cikgu-cikgu lain tu dia juga akan menyediakan soalan. Jadi saya juga akan menggunakan soalan mereka dan soalan-soalan tersebut akan di-forwardkan ke dalam kelas masing-masing. Okey. Ah,
Hai Khalif. Okay. Ada lagi 1 minit 10 saat. Sebentar lagi kita akan mulakan kelas. Muhammad Syami Ahmad Farhan. Sihat ya. Sabar, sabar, sabar. Ada yang tak sabar nak mula, sabar. Okey. Ada lagi 50 saat. Sementara tu boleh tekan like, boleh tekan share supaya semua kawan-kawan kita dapat join. 187 orang. Alhamdulillah. Jumlah yang baik. Okey. Hai, ada Farisha. Okey, Siti Muslihat. Waalaikumsalam, Syifa Nur. Hai Adam. Asfa. Asfa, tolong sharekan dalam grup Asfa. Jangan lupa. Sharekan grup ke dalam grup. Tahu kan? Copy link dekat atas tu. Lepas tu share kat dalam grup. Cikgu Im dah pindah lah. Minta maaf. Cikgu Im dah tak ada. 191 orang. Come on, 200. Boleh cecah 200. Okey. Masa telah menunjukkan 110 minit. Jadi saya akan memulakan kelas kita pada hari ini. Sebab selepas ni kita ada kelas sejarah. Jadi sebelum kelas sejarah, kita akan mulakan kelas saya. Okey, berkaitan dengan asid, alkali dan neutral, biasanya kita kalau segala makanan, okey, segala makanan ataupun bahan-bahan, kita akan dapat rasa. Okey, kebiasaannya, kalau rasa masam, kita akan ada rasa masam, kita akan ada rasa pahit, betul? Ada juga rasa tawar, manis, masin. Ini semua, rasa ni adalah akibat daripada sifat bahan yang berbeza. Sifat dia. Okey. Jadi, untuk semua ni, dia ada tiga kategori. Yang pertama ialah asid. Yang kedua ialah alkali. Dan ketiga ialah neutral. Jadi, untuk mengenal pasti sama ada bahan ni asid, alkali ataupun neutral, dia ada dua cara lah yang biasanya. Yang pertama, kita boleh gunakan apa? Gunakan lidah kita. Kita rasa dia. Kalau rasa dia masam, itu ialah kebiasaan. Itu ialah asid. Kalau masam, rasa dia apa? Kalau masam, itu sifat dia apa? Apa sifat dia? Sifat dia ialah asid. Kalau rasa pahit. Contoh. Contoh rasa pahit apa? Bitter gourd. Bitter gourd ni pria. Pria. Itu ialah alkali. Tapi kalau rasa je tawar, manis, masin. Tiga. Tawar, manis, masin. Itu ialah neutral. Saya hari ini, saya tak nak cakap pasal rasa tu. Kita cuma ulang sikit sahaja. Kali ni kita nak uji menggunakan kertas litmus. Kertas litmus. Kita ada dua jenis. Yang pertama ialah kertas litmus warna merah. Okey. Yang kedua, kita ada kertas litmus warna biru. Jadi kertas litmus merah dan biru inilah yang boleh menentukan sama ada sesuatu bahan itu asid, alkali ataupun neutral. Okey. Dekat saya sini ada beberapa bahan. Yang pertama ialah limau. Okey. Sekejap, saya nak buka ini dulu. Okey, sementara saya sediakan ni, kita ulang dari segi rasa. Kalau rasanya masam, itu ialah asid. Kalau rasa masam, itu ialah asid. Kalau rasa dia pahit, rasa pahit, itu ialah alkali. Tapi untuk neutral, ada tiga. Iaitu manis, tawar dengan masin. Okey. Tiba-tiba cantik kucing pula. Okey. Jadi, yang kita nak uji satu-satu. Okey, bahan-bahan yang kita ada hari ini. Mula-mula kita... Okey, mungkin tak nampak lah. Dekat meja saya dah tunduk sikit. Okey. Okey, jadi saya sekarang yang mula-mula saya ambil limau. Tadi limau apa? Rasanya masam. Jadi kita potong dulu. Nampak tak limau saya ni? Macam tak nampak.
Okey, saya letak, saya perahkan ke dalam ni. Okey. Baik. Saya ambil. Yang ini namanya ialah kertas. Oh. Yang ini namanya ialah kertas limus, kertas limus biru. Okey. Satu lagi ialah kertas limus merah. Okey, saya akan gunakan satu-satu eh. Kita tengok apakah perubahan yang berlaku. Okey. Nampak tak ni? Sekarang mula-mula saya gunakan kertas litmus warna biru. Nampak kan bila saya letak atas meja ni? Nampak. Okey. Saya gunakan kertas litmus merah. Saya masukkan dalam. Ada apa-apa perubahan tak? Tak ada. Okey. Sekarang saya gunakan kertas litmus warna merah pula. Eh, warna biru pula. Nampak? Kertas limus biru ni dia dah berubah menjadi warna merah. Jadi, ambilkan kertas dengan pen. Okey. Sekarang nampak? Bila saya masukkan kat dalam limau, kertas limus merah dia tak berubah warna, dia menjadi merah juga. Tapi bila kita gunakan kertas limus warna biru, kertas limus biru tu berubah menjadi warna merah. Okey, nampak eh? Okey, itu yang pertama kita gunakan limau. Sekarang kita buat pula gunakan sabun. Saya gunakan sabun. Okey. Okey, saya nak tulis sikitlah nanti baru kita boleh bincangkan. Okey, limau. Okay. Sekarang saya nak cuba gunakan sabun pula. Satu lagi, bila kita nak uji sesuatu bahan tu, kita tak boleh dalam bentuk berbejal. Kita kena jadikan dia dalam bentuk cair. Jadi benda ni saya, sabun ni saya akan masukkan sedikit air dulu. Okey, masukkan air macam ni. Ni air. Okey, dan sabun ni saya kena masukkan dalam ni eh, supaya dia larut, dia larut dalam ni. Okey, dia dah jadi air sabun. Okey, sekarang barulah kita boleh uji bila dalam bentuk cair. Okey, sabun alkali. Jadi sekarang kita tengok eh, kita test. Kita gunakan kertas litmus warna biru dengan kertas litmus warna merah. Okey. Tengok eh sekarang. Baik. Ini kertas litmus warna merah. Kita masuk. Kita masuk warna biru dulu. Okey. Masuk biru. Nah, dia ada perubahan. Yang warna biru tak ada perubahan. Cuba kita masukkan yang merah. Tengok yang merah dia menjadi warna biru. Nampak tak? Jadi sekarang ni bila saya gunakan sabun, kertas limus merah dia akan jadi warna, dia warna biru. Manakala yang ini tidak, dia jadi warna biru juga. Okey. Jadi dia jadi macam ni eh. Ini sabun. Keputusan untuk sabun. Nampak? Yang biru kekal biru. Yang merah juga menjadi warna biru.
Okey, apa lagi yang kita ada hari ni? Sekarang seterusnya saya nak gunakan apa ni? Ni apa? Ni ialah gula. Okey. Okey. Sekarang saya gunakan gula pula. Kalau dalam bentuk pepejal macam ni, bentuk pepejal tak boleh uji. Kita kena larutkan dia. Kita kena larutkan dia. Masukkan air sikit. Saya dah masukkan air. Kacau. Kita kena cairkan dia. Okay. Sekarang kita ambil ketalik mus. Kita ambil ketalik mus. Kita ambil ketalik mus warna merah dan juga warna biru. Ya, belum lagi, tunggu. Okey, sekarang kita tengok apa yang berlaku pada ketalik mus warna biru bila kita masukkan. Tengok, ada apa-apa perubahan warna tak? Tak ada, tak ada perubahan warna. Sekarang kita masukkan pula ketalik mus warna merah. Ada apa-apa perubahan? Ada apa-apa perubahan? Tak ada. Jadi bila kalau tiada perubahan, maksudnya kedua-dua ni ialah apa? Ialah neutral. Kalau ketalik mus merah tak berubah, ketalik mus biru pun tak berubah. Maksudnya ia adalah apa? Ia adalah neutral. Jadi kita tulis kat sini, gula ketalik mus merah dia jadi merah, ketalik mus biru dia kekal warna biru. Okey, apa lagi yang kita ada hari ini? Kita gunakan Colgate. Gunakan Colgate ni, ubat gigi. Tengok ubat gigi. Cuba kita pakai ubat gigi pula. Okay, kita ambil air. Okey. Kacau. Campurkan. Okey, mungkin ubat akali kan, tengok eh. Bukan tak jadi. Yang tadi tu kalau ubat gigi neutral ke alkali ke asid, kita test. Kalau dia berubah warna, maksudnya dia ada sama ada asid, alkali ataupun neutral. Okey. Baik. Sekarang gunakan ketalik mus biru. Satu lagi ketalik mus warna merah. Okey, mula-mula kita uji dengan ketalik mus warna merah. Tengok, ada perubahan tak? Ada perubahan tak? Tak ada apa-apa perubahan, okey. Sekarang cuba dengan ketalik mus warna biru. Natural gula tadi. Okey, kita tengok ya. Dia ada sedikit warna merah, nampak? Ada sedikit warna merah sini. Nampak tak? Maksudnya dia ada sedikit perubahan je. Merah dia cuma ada sikit je. Nampak tak? Nampak betul-betul, tengok betul-betul. Nampak tak? Ada. Ada tak nampak merah dia? Okey. Okey. Yang merah dia berubah. Merah dia berubah menjadi warna tak nampak lah. Kenapa ni? Merah dia berubah menjadi biru. Saya kita uji pakai lagi sekali. Maaf, kadang-kadang tak berapa nampak dia punya ni, gambar dia.
Okey. Yang kertas limus merah, tengok kertas limus merah dia berubah menjadi biru. Yang ni, sebelah sini nampak? Yang kertas limus biru dia tak berubah apa-apa. Jadi maksudnya kalau kalau alkali, kertas limus merah akan berubah menjadi warna biru. Jadi maksudnya Colgate ataupun ubat gigi ialah alkali. Jadi kita tulis kat sini . Terusnya ubat gigi. Ubat gigi yang berubah dia jadi warna biru. Yang ini pun jadi warna biru. Okey. Apa bahan yang kita ada yang lain? Kita ada cuka. Ni, cuka. Ni cuka. Okey, sekarang saya gunakan cuka pula. Kita gunakan kertas limus merah. Dan satu lagi ialah kertas limus warna biru. Okey. Kita masuk kat serentak kali ni, tengok apa perubahan yang berlaku. Nampak? Kertas limus biru dia berubah menjadi warna merah. Kertas limus merah tidak berubah. Jadi bila biru berubah menjadi merah, itu ialah alkali. Jadi seterusnya ialah cuka. Cuka, kertas limus biru dia jadi merah. Mana kertas limus merah dia menjadi dia akan jadi merah juga, dia kekal. Okey, bahan yang terakhir saya nak uji hari ini ialah apa ni? Ini ialah garam. Okey, garam. Okey. Boleh tak kita nak uji terus kertas limus kat dalam garam? Tak boleh. Sebab apa? Garam dalam bentuk pepejal. Kita kena cairkan dia dulu. Kita kena jadikan dia dalam bentuk cair. Okey. Okey, selarutkan dan kita ambil kertas limus. Okey, tengok serentak. Ada perubahan tak yang berlaku? Kita tengok sama-sama. Tengok. Tiada perubahan bagi kedua-dua kertas limus. Jadi maksudnya ia adalah neutral. Alright. Okey, garam. Okey. Jadi sekarang ni, ini ialah keputusan yang kita dah dapat tadi. Okey, keputusan yang kita dapat tadi. Okey. Yang tengok limau. Kertas limus merah tidak berubah warna. Mana kata kertas limus biru berubah warna? Limau ialah sejenis asid sebab dia mengubah warna kertas limus biru kepada merah. Okey. Sabun. Kertas limus merah dia menjadi biru. Jadi maksudnya kalau alkali, kertas limus merah berubah warna. Manakala kertas limus biru dia tidak mengubah warna. Gula. Gula ialah neutral. Jadi dua-dua kertas limus tidak berubah warna. Kertas limus merah kekal menjadi merah. Manakala kertas limus biru juga kekal menjadi warna biru. Okey. Okey, faham tak setakat tu? Okey, faham? Okey.
Hari ni kita ada buat lanjutan sedikit. Ini ulang kaji je, jadi kita nak cepat je. Okey, hari ni saya ada Cobase. Cobase warna purple, nampak ni? Okey, Cobase warna purple. Kalau misalnya kita tak ada okey, kalau kita tak ada ketan limus dan kita tak nak guna deodorant rasa, kita juga boleh gunakan Cobase ungu ni untuk menguji sama benda, sama ada benda tu acid ataupun alkali. Okey, sekarang saya nak blend benda ni. Kita nak dapat dia punya isi dalam. Okey. Okay, saya tak nak guna banyak, saya guna sikit je. Okey. Okey. Dah dapat dah air dia. Okey, sekarang saya tapis. Okey. Dapat air dia warna purple. Sekarang cuba kita nak uji. Kalau kita letak asid jadi warna apa? Okay, ini sekarang dah warna purple. Nampak? Okey. Sekarang tadi salah satu asid apa benda dia? Apa benda dia? Cuka kan? Kita tengok. Lama tak nampak. Sekejap eh. Manis sikit. Okey. Saya ingat. Okey. Sekarang saya tuang asid. Apa perubahan warna? Okey. Tengok eh. Sama-sama. Jadi warna apa? Jadi warna apa sekarang? Daripada warnanya macam ni asal dia. Cuka bukan alkali, cuka asid sayang. Dia berubah menjadi warna pink, merah-merah gitu. Okey. Nampak? Dia berubah. Jadi maksudnya kita gunakan ekstrak daripada Cobase warna ungu ni pun boleh. Kita tentukan sama ada asid atau alkali. Jadi kalau benda tu asid, kita letak pakai Cobase ungu, dia akan berubah menjadi warna pink. Okey. Cuba saya nak gunakan yang ini pula dengan asid, dengan alkali. Kita tengok jadi warna apa. Ini sabun. Okey. Ni air sabun. Okey. Ni ialah Cobase ungu tadi. Kita tengok ada perubahan tak? Tengok sama-sama. Dia jadi warna apa? Dia jadi warna apa? Pakai sabun. Ini warna asal dia. Ini dekat tadi. Okey. Warna apa sekarang jadi? Jadi warna biru. Jadi warna biru. Jadi kalau kita gunakan Cobase ungu ni, kalau asid dia akan berubah menjadi warna merah jambu. Okey. Tapi kalau kita gunakan alkali, dia akan berubah warna menjadi warna biru. Okey. Dapat? Faham? Faham tak? Okey. Kesimpulan pada hari ini, saya nak simpulkan. Okey. Kalau rasanya asid, rasanya ialah masam.
Kalau alkali, rasanya ialah pahit. Kalau neutral, rasanya ialah manis, tawar ataupun masin. Okey. Lepas tu, ni terbalik lah tulisan. Kalau saya tunjuk macam ni, tulisan terbalik. Tapi tak apa. Kalau asid, kertas litmus apa yang berubah warna? Kertas litmus biru akan berubah menjadi merah. Asid, biru menjadi merah. Kalau alkali, kertas litmus merah akan berubah menjadi warna biru. Kalau neutral, semua kertas litmus tidak berubah warna. Faham? Faham tak semua? Okey. Rasa asid, masam. Rasa alkali, pahit. Neutral, manis, masin ataupun tawar. Kalau kertas litmus pula, asid berubah biru menjadi merah kertas litmus. Kalau alkali, dia berubah daripada merah menjadi biru. Kalau neutral, tiada perubahan warna. Kalau kita gunakan kobis ungu pula, ni kobis ungu, kalau asid, dia akan menjadi warna pink. Kalau alkali, dia akan menjadi warna biru. Macam ni. Okay? Baik. Dah nak hampir tamat pengajaran kita pada hari ini. Selepas ni, cikgu akan bagi latihan di dalam grup masing-masing. Tolong jawab dan tolong hantar. Okey, kita akan menggunakan Google Form ke, guna apa ke, tapi tak perlu. Semua secara online sahaja, okey? Jadi saya harap semua faham dan jawab semua soalan tu. Saya harap semua bergembira dan jangan lupa kelas muzik, kelas sejarah selepas ini bersama dengan Cikgu Firdaus untuk murid-murid tahun 4. Sehingga kita berjumpa lagi di masa akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bye.